Kemudian beliau dijalankan di malam hari dengan ruh dan tubuhnya, dalam keadaan jaga, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dan serambinya yang suci. Dan beliau dimi'rajkan, dinaikkan ke langit. Lalu beliau melihat Adam di langit pertama, yang telah diagungkan dan ditinggikan oleh kebesarannya. Di langit yang kedua beliau melihat Isa bin Maryam, gadis yang bakti dan bersih, dan putra bibinya dari ibu Yahya, yang telah diberi hikmah ketika masih kanak-kanak. Di langit yang ketiga beliau melihat Yusuf dengan romannya yang tampan. Di langit yang keempat beliau bertemu Idris, yang kedudukannya diangkat dan ditinggikan oleh Allah. Di langit yang kelima beliau bertemu Harun, yang dicintai di kalangan umat Bani Israel. Di langit keenam beliau melihat Musa, yang telah diajak berbicara oleh Allah Ta'ala, dan ia bermunajat kepadanya. Dan di langit yang ketujuh, beliau melihat Ibrahim, yang telah datang kepada Tuhannya dengan hati yang bersih dan maksud yang baik. Dan Tuhan telah memelihara dan menyelamatkannya dari api Namruz. Kemudian beliau dinaikkan, diangkat ke Sidratil Muntaha, sampai beliau mendengar deritan kolam mengenai urusan-urusan yang ditetapkan. Sampai ke maqam keterbukaan tirai dan beliau didekatkan oleh Allah padanya, dan dia hilangkan baginya tirai cahaya-cahaya keagungan. Allah perlihatkan kepadanya dengan kedua mata kepalanya apa yang dia perlihatkan dari hadirat ketuhanan, dan dia hamparkan baginya hamparan pengambilan dalil. Allah memfardukan atasnya dan atas umatnya 50 kali solat. Kemudian awan anugerah itu muncul sehingga dikembalikan kepada solat 5 waktu. 5 waktu itu mendapat pahala 50 kali solat, sebagaimana dia kehendaki dan ditetapkan pada azali. Kemudian beliau kembali malam itu juga, lalu As-Siddiq membenarkan Isra-nya itu. Begitu juga setiap yang mempunyai akal dan pemikiran. Tetapi suku Quraisy mendustakannya, dan menjadi murtadlah orang yang disesatkan oleh syaitan dan dikelincirkannya. Kemudian pada musim haji, beliau sampaikan kepada kabilah-kabilah bahwa beliau adalah Rasulullah, utusan Allah. Lalu berimanlah 6 orang dari golongan Ansar yang Allah khususkan mereka dengan keridoannya. Pada tahun berikutnya, 12 orang laki-laki di antara mereka berhaji dan berbaiat dengan baiat yang sebenarnya. Kemudian mereka pulang. Maka Islam muncul di Madinah yang menjadi tempat berlindung dan tempat menetapnya. Pada tahun ketiga, datanglah 73 atau 75 pria dan 2 orang wanita dari kabilah Aus dan Khazraj. Lalu mereka berbaiat kepadanya, dan beliau mengangkat 12 orang sebagai kepala. Maka orang yang beragama Islam dari Mekah hijrah kepada mereka. Mereka meninggalkan tanah air karena menginginkan apa yang dijanjikan bagi orang yang meninggalkan kekafiran dan menjauhinya. Suku Quraisy takut beliau segera menyusul sahabat-sahabatnya, maka mereka berunding untuk membunuhnya. Namun, Allah memelihara dan menyelamatkannya dari tipu daya mereka. Lalu beliau diizinkan untuk berhijrah. Orang-orang musyrik mengintainya agar mereka dapat menempatkan beliau ke lahan kematian menurut anggapan mereka. Lalu beliau keluar dan menaburkan debu di atas kepala mereka. Beliau menuju ke Gua Thaur, dan Abu Bakar As-Siddiq beruntung dapat menyertai beliau. Mereka berdua tinggal di dalamnya selama 3 hari, dan burung-burung merpati dan laba-laba menjaganya. Kemudian keduanya keluar pada malam Senin. Beliau naik sebaik-baiknya kendaraan, onta. Surakah mengejarnya. Lalu beliau berdoa dan memohon kepada Allah
Maka kaki-kaki binatang yang dinaiki Surakah itu masuk ke dalam tanah yang keras dan kuat. Dan Surakah memohon ampun kepada beliau, maka beliau pun mengampuni. Dan Nabi SAW di Kudaid, beliau melewati tempat tinggal Ummu Ma'bad, seorang wanita Khuza'ah. Beliau ingin membeli daging atau susu darinya, namun tidak ada lagi. Lalu beliau melihat kambing di rumahnya telah ditinggalkan dari pengembalaan karena telah payah. Beliau meminta izin kepadanya untuk memerah kambing itu. Wanita itu mengizinkan dan berkata, "Seandainya pada kambing itu ada susunya, niscaya kami mendapatkannya." Kemudian beliau mengusap susu kambing itu dan berdoa kepada Allah Tuhannya. Maka kambing itu mengalirkan susu. Lalu beliau memerah dan memberi minum serta menyegarkan setiap orang dari kaum itu. Lalu beliau memerah, memenuhi bejana dan meninggalkannya pada wanita itu. Tak lama kemudian datanglah Abu Ma'bad sang suami dan ia melihat susu itu. Hal itu benar-benar membuatnya sangat heran. Ia bertanya, "Dari manakah susumu ini? Padahal tidak ada kambing perah di rumah ini yang dapat meneteskan air susu." Wanita itu menjawab, "Seorang laki-laki penuh berkah, demikian dan demikian tubuhnya, melewati tempat tinggal kita." Ia berkata, "Ini adalah orang Quraisy." Dan ia bersumpah dengan sebenarnya bahwa seandainya ia melihatnya, niscaya ia akan beriman, mengikuti dan mendekatinya. Beliau tiba di Madinah pada hari Senin, tanggal 12 bulan Rabiul Awal, dan bersinarlah penjuru-penjuru kota ini yang suci. Orang-orang Ansor menjemput beliau, lalu beliau singgah di Kuba dan membangun masjidnya atas dasar ketakwaan. Dan beliau Nabi Muhammad adalah manusia yang paling sempurna bentuk tubuhnya. Perangainya memiliki tubuh dan sifat-sifat yang luhur. Ukuran tubuhnya sedang, putih kemerah-merahan warna kulitnya, lebar matanya, bercelak, tebal bibirnya, kedua alisnya tipis dan panjang, gigi serinya renggang, mulutnya lebar dan bagus, dahinya lebar dan berdahi bulan muda, datar pipinya, hidungnya tampak sedikit tinggi dan mancung, berdada bidang, telapak tangannya lebar, tulang persendiannya besar, daging tumitnya sedikit, jenggotnya tebal, kepalanya besar, rambutnya sampai ke daun telinga. Di antara bahunya terdapat cap kenabian yang telah dirantai oleh cahaya. Peluhnya jernih bagaikan mutiara, dan baunya lebih semerbak daripada harumnya katsuri. Cara jalan beliau tenang, seolah-olah beliau turun dari tempat yang tinggi. Bila beliau menjabat tangan orang dengan tangannya yang mulia, orang itu mendapati bau semerbak darinya sepanjang hari. Bila beliau meletakkan tangannya di atas kepala anak-anak, diketahuilah sentuhannya pada anak itu di tengah anak-anak lainnya. Bila anak yang telah disentuh kepalanya itu kembali bermain dengan kawan-kawannya, dapat diketahui mana anak yang baru diusap kepalanya karena harumnya. Wajah beliau yang mulia cemerlang seperti cemerlangnya bulan di malam purnama. Orang yang menyifatinya berkata, "Aku tidak melihat sebelum dan sesudahnya orang yang seperti dia." Dan tidak ada pula manusia yang melihat sepertinya. Dan beliau Nabi Muhammad, seorang yang sangat pemalu dan rendah hati. Beliau mengesol sendiri sandalnya, menamel pakaiannya, dan memerah kambingnya. Beliau melayani keluarganya dengan perilaku yang baik. Beliau mencintai orang-orang fakir miskin dan duduk bersama mereka.
menjenguk orang-orang sakit di antara mereka, mengiringi jenazah mereka, tidak menghina orang fakir, dan tidak membiarkannya fakir. Beliau menerima alasan dan tidak menghadapi seseorang dengan sesuatu yang tidak disukai. Beliau berjalan dengan janda-janda dan hamba sahaya. Beliau tidak takut kepada raja-raja, dan beliau marah karena Allah Ta'ala dan ridha karena keridhaannya. Beliau berjalan di belakang para sahabatnya dan bersabda, "Kosongkanlah belakangku untuk malaikat ruhaniyah." Beliau mengendarai onta, kuda, bagal, yaitu peranakan kuda dan keledai yang dihadiahkan oleh sebagian raja kepadanya. Beliau ikatkan batu di perutnya karena lapar, padahal beliau telah diberi kunci-kunci perbendaharaan bumi. Gunung-gunung merayunya untuk menjadi emas baginya, namun beliau menolaknya. Beliau menyedikitkan hal-hal yang berkaitan dengan dunia. Beliau memulai salam kepada orang yang bertemu dengannya. Beliau panjangkan sholat, dan beliau pendekkan khutbah Jumat. Beliau simpati kepada orang-orang mulia. Beliau hormati orang-orang utama. Beliau bergurau, tetapi tidak mengatakan kecuali yang benar, yang disukai oleh Allah Ta'ala. Di sini kami hentikan perkataan-perkataan baik yang berisi penjelasan-penjelasan, dan sampailah penghabisan seluruh bacaan dalam menjelaskan perihal Nabi Muhammad SAW dengan terang.